Dan Ketua, saya ingin merujuk kepada point of order peraturan 18.1. Berapa? 18.1. Ya. Iaitu mengenai usul tergempar. Usul tergempar untuk menangguhkan majlis mesyuarat ini dengan tujuan nak merundingkan perkara tertentu, kepentingan orang ramai dan berkehendakkan disegerakan. Saya telah menyediakan satu usul supaya Dewan ini membincangkan mengenai satu tragedi kebakaran di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru. Ya, elok Yang Mohamad, saya faham. Elok Yang Mohamad buatkan usul itu secara bertulis. Ya, dan saya sudah buat bertulis. Dan kita akan bincangkan pada besok pagi. Terpulang pada Yang Mohamad Tan Sri untuk memutuskan. Okay. Ya, okay, terima kasih.